kita mengajar subjek kebanyakan pada semester 6. Okey, so pada semester 6, baru saudara-saudari berpeluang berkenalan dengan Prof. Malia. Okey, seterusnya saya ikut next slide. Nah, seterusnya kita persilakan Cik Mona. Cik Mona baru sampai kan? Untuk memperkenalkan diri kepada pelajar semua. Okay, assalamualaikum semua. Sorry saya terlambat sebab saya sebenarnya baru lepas audit. So saya grad daripada Universiti Utara Malaysia. Saya ambil degree dengan master saya Universiti Utara Malaysia. Kalau awak nak jumpa saya, paling awal awak jumpa saya adalah masa awak part 3 lah. Kalau part 1 tak ada. Part 2 pun ada satu subjek je kan? Kalau awak tengok apa tu, okay. So part 3 dan part-part yang seterusnya. Okay.